Okay, hello guys. Okay, hari ni I nak ajar you guys macam mana nak buat butter spices chicken. Okay, resipi ni simple. Bahan-bahan dia tak banyak pun, cuma cara pembuatan dia yang merumitkan sikit lah. Tapi resipi ni korang boleh simpan dalam fridge dalam masa seminggu, ataupun kalau korang ada macam tupperware kedap udara tu, korang boleh simpan dalam masa 2 minggu lebih lah. Okay, resipi ni simple untuk orang bujang ataupun untuk macam-macam suri rumah yang korang nak raya tapi tak ada masa nak masak kan. Malah tu korang tunggu macam jiran-jiran ke datang, malah tu sana saudara tiba-tiba muncul macam-macam bawang parking kereta depan rumah, tiba-tiba kita ada visitor lah, macam mana makanan tak ada ni, macam nak buat. Okay, so resipi ni senang gila, so korang boleh apply all these recipes untuk korang punya macam sanak saudara yang datang last minute. Okay, and then korang boleh makan dengan nasi or whatsoever. Kalau of course lah, kita Malaysian kan, nak makan dengan nasi. So I prefer lah, I akan cakap benda ni it's nicer to eat with rice lah. Okay, and then okay, tapi resipi ni, ini I improvise this recipe and make it more nicer and to enhance the taste. But it depends on you guys lah. Kalau korang nak buat improvise apa-apa whatsoever, that is up to you lah. Nak bubur kau, nak milk ke whatsoever, itu semua terpulang pada korang. Tapi resipi ni very simple. I akan ajar you guys step by step macam mana nak buat resipi ni. So keep on watching. Okay, bahan-bahan ni kita perlukan adalah setangkai apa ni? Setangkai chilli, and then 2 biji bawang, and then satu macam satu besar ibu jari halia, and then dan juga satu apa ni, batang serai. Okay, 2 biji tomato, dan juga satu apa ni, 1 spoon of curry powder, and then cinnamon powder. Okay, and then dan juga butter of course, sebab kita nak buat butter spicy chicken, dan juga kacang gajus. Okay, kacang gajus ni dalam macam 2 sudu lah kalau korang nak sukat kan. Okay, and then garlic. So garlic korang boleh guna garlic biasa. Okay, kalau guna garlic biasa, nanti kita akan blend together dengan chili apa ni, dan halia serai. Kalau guna garlic powder, then kita akan buat selepas masa kita menumis bubur, kita letak garlic powder. So up to you guys lah, garlic terpulang pada you guys. And then apa ni, sebut chili babas, very imported from Malaysia. Okay, so bahan-bahan dia senang, cuma cara pembuatan dia susah. So I akan tunjukkan korang cara-cara step by step apa yang kena buat dulu. Okay, let's cooking. Mula kita nak siapkan bahan-bahan yang untuk di blender. Okay, so bahan-bahan untuk blender ni senang je, tak susah. So bahan-bahan untuk di blender adalah chili. So kita potongkan je chili ni. So bawang ni kita akan tumis nanti. So kita potong serai ni kecil-kecil. And then potong halia kecil-kecil untuk di blend. So make sure korang blend bahan-bahan ni semua lumat tau, sebab kita akan tumiskan dia sampai dia masak betul. Sebab kalau korang tak tumis chili ataupun bahan-bahan ni dengan betul, dengan lama, nanti bila korang makan sakit perut. Okay, so tak boleh simpan lama. So kita nak tumiskan dia sampai kering untuk kita boleh simpan lebih lama. Okay, okay, so mesin semua bahan-bahan ni dengan lumat. Korang boleh letak air sikit, kalau tak nak pun nak bagi dia kering lagi pun boleh. So macam I letak air sikit, so bagi dia macam a bit watery untuk kita tumis sekejap lagi. Ini bahan yang untuk ditumis, siap. Okay, and then lepas tu korang potong bawang ni. Okay, macam-macam bawang, potongkan dia macam korang potongkan mulut dia tu. Sesuai. Okay, okay, potong bawang ni. Bawang ni tak payah potong apa ni, kecil-kecil pun tak apa, sebab nanti kita nak mesin semua bahan-bahan yang kita tumis tu untuk jadikan dia puree. So korang boleh simpan lah untuk paste, untuk simpan lebih lama kan. Okay, bawang 2 biji pun cukup, tak perlu banyak-banyak. So nanti buat banyak jadi makcik bawang kan. Kita kan Malaysia, manalah boleh makan orang kata makanan-makanan western ni, orang kata macam tak sedap. Tak, orang kata apa ni, tak, dia punya taste tu tak tak apa, mungkin tak meletup gitu. So kalau macam apa ni, orang putih kan masak-masak apa ni, daging lah, macam laki ais ni, kalau kita orang macam fancy apa ni, western food kan, kita akan macam okey, letaklah apa ni, daging dekat dalam apa ni, tray tu. Lepas tu letak garam, salt, pepper tu. Lepas tu tiba-tiba dia cakap, okey, sedapnya taste macam apa yang taste punya. Kalau dah letak garam dengan black pepper, dah rasa garam black pepper, tak ada taste pun. Tapi kalau kita Malaysian punya masakan, kita macam boom semua benda, and then kita make it like a one dish, like very nice dish. That's why Malaysian food is very tasteful and very very nice food to eat, and that's why Malaysia enjoy eating so much. Okay, anyway,
stoplah cicit-cicit bawang ni. Okay, so bawang dah dipotong. So kita akan tumis bawang ni dengan sikit minyak. Dan juga kita akan letak macam 2 spoon of butter. Okay, korang boleh guna olive oil ke, ataupun korang nak guna apa ni, minyak apa-apalah, minyak sawit ke, whatsoever minyak lah korang nak guna. Kita tak nak banyak sangat minyak sebab kita nak letak butter. So butter ni akan produce a bit more like macam watery consistency. So kita nak bagi dia macam a bit watery with butter, which is nicer lah, kan? Okay, so I tak tahu nak masak yang cara ajar macam okay berapa gram apa ni sukatan lah apa semua, sebab I tak tahu. I jenis I masak, okay, jenis I masak campak-campak. Okay, orang kata agak-agak. Kan, I tak tahu nak masak macam mana. Bila, kawan-kawan macam laki I kan, dia macam Mak Saleh semua kan, dia nak rasa macam Asian taste kan. Dia semua tanya I macam, oh macam mana nak masak ni apa tu, macam mana nak masak, apa sukatan dia. Ajak, mana ni nak bagi tahu eh, kita pun tak tahu. Sebab kita tak pernah, orang kata nak menyukat, kita bukan macam dia orang kan. Okay, so kita masukkan bawang-bawang ni semua. Tumiskan dia. Api jangan panas sangat. Okay, api macam medium heat je. Okay, medium heat pun dah okay, boleh je. Okay, so kita tumiskan. Sementara tumis-tumis ni, kita tunggu dia macam brown semua kan. Okay, and then korang boleh potong apa ni, tomato tadi, 2 biji tomato tu korang potong siap-siap. So nanti senang nak masuk dalam kuali. So kita tunggu sampai bawang ni macam brownish, macam bau dia naik sikit. Okay, and then kita masukkan butter. Okay, and then masukkan butter. So kalau korang nak sukat butter ni banyak, letaklah dalam macam 2 sudu. Kau tengok ni, 2 sudu besar. Besar ni yang aku guna. So, I tak tahu. I tak tahu nak macam mana nak sukat, macam mana nak bagi tahu dia orang. I kalau macam kawan-kawan apa ni, Mak Saleh cuba lagi tanya macam ni, macam mana nak buat ni, macam mana nak buat rendang, macam mana nak buat beef broccoli lah with soy sauce lah. I kena fikir, macam I kena tulis untuk bagi tahu diorang, sebab I tak tahu macam mana nak bagi tahu diorang. Sebab kita memang, orang kata Malaysia kan, masak memang macam ni. So nampak ni, tumiskan sampailah butter ni cair, and then bawang ni dah naik bau apa semua kan. Okay, and then kita akan masukkan tomato yang kita dah cincang tadi. So tomato ni tak payahlah orang kata nak cincang macam kecil sangat, sebab kita nak blend tau semua benda-benda bahan-bahan ni. So tak perlu orang kata nak kecil-kecil ke potong, tak payah. So potonglah sebesar mana pun, sebab selepas kau korang masukkan tomato ni, dia akan ada macam a bit of gravy. Okay, kita masukkan tomato, masakkan je semua tomato ni sampailah dia apa ni, orang kata macam tomato ni cair sikit. And then kita akan masukkan sikit air, and then kita masukkan bahan-bahan yang kita dah blend tadi. Okay, so dah tumis tomato ni kan, dah nampak macam air dia, semua air daripada tomato ni dah keluar. Okay, and then kita masukkan pula bahan-bahan yang kita dah blend tu. Kita tumiskan dengan api yang sederhana dan lama. Okay, dia punya bau kat sini boleh bau sampai jiran sebelah pun tahu kita masak apa. Ni belum masukkan belacan. Okay, so just masakkan dia, tumiskan dia dengan api yang kecil tumiskan dia. Kita nak tumis cili ni lama sebab kita nak simpan dia dalam fridge, and then nanti kalau korang makan tak adalah sikit perut kan. So kita tumiskan dia dalam lama macam ni, biarkan dia sekejap, macam dia apa ni orang kata simmer a bit macam tu kan. Simmer a bit dalam 2 minit atau 3 minit, and then kita masukkan semua spices. So dah tumis semua bahan-bahan ni dah lama kan, dalam masa 2 minit atau 1 minit dia akan jadi macam kering kan. So bila dia dah kering macam ni, tambahkan sikit air. Okay, tambahkan air sikit bagi dia orang kata macam ada kuah sikit lah. Jangan banyak sangat tambah air sebab nanti dia takkan jadi pekat. So benda ni kita nak pekat. So nanti kalau macam korang rasa macam bila dah kita dah buat paste tu nanti, bila korang rasa macam oh pekat sangat lah, and then kat situ korang boleh tambah air lagi. So kat sini untuk buat paste ni tak payah banyak air pun, kita tambah sikit je bagi dia macam ada kuah sup-sup gitu kan. Itu je konsistensi yang kita nak. Okay, lepas tu, lepas korang dah tambah air tu, kita akan masukkan semua spices. Okay, macam saya cakap tadi, garlic powder kan. So garlic powder ni, korang boleh guna garlic powder ataupun korang boleh guna garlic biasa pun okay, tak jadi masalah. So kalau garlic powder, kita akan masukkan sekarang. Kalau korang guna garlic yang seketul-seketul tu,
korang boleh masukkan masa blend, kita blend ginger, apa tu, serai dengan apa, dengan chilli. Korang boleh masukkan masa tu sebab I malas nak mengopek, orang kata, garlic tu. So mak guna curry powder je. Okay, alright. So garlic powder satu sudu besar. So okay, cinnamon powder ni kita tak nak banyak. Kita tak nak letak banyak ya, sebab kalau korang letak banyak nanti dia akan rasa very intense cinnamon eh. So kita nak letak cinnamon powder ni sikit-sikit je. Letak dalam satu sudu kecil eh. Sebut chili powder yang kita akan guna ni, kalau korang nak pedas lagi sampai macam burit terkeluar, okay, korang boleh letak chili banyak masa blend tadi, okay. So kalau korang nak pedas macam yang melampau, letak masa blend. Letak chili api ke whatever chili sampai burit korang terkeluar makan, okay, boleh letak masa tu. Tapi kalau macam just nak rasa macam just a kick a bit, okay, just kick a bit of spices, korang boleh guna chili powder masa ni je. Okay, so just kacau semua kan, bagi dia larut, and then kita masukkan curry powder pula. Korang akan nampak dia punya apa ni, sos sekarang ni memang pekat tau. Dia akan jadi pekat sebab tomato tu dah cair kan. Dia dah keluarkan air-air dia tu, dan merembes-rembes air dia tu daripada tomato tu. Okay, merembes keluar, mengeluarkan air kepekatan. Okay, lepas tu dah lepas semua ni, dah tumis, dah bau naik semua curry, apa ni, sebut chili lah, cinnamon semua dah naik bau semua. Kita masukkan pula curry powder, okay. Curry powder pun dalam satu sudu besar. Okay, and then kacaukan, lumatkan dia sampai semua sebati ya. Kalau pekat sangat, kalau korang nampak pekat sangat, tambah air sikit, bagi dia macam watery. Kita tak nak bagi dia pekat sekarang, okay. Tak nak bagi macam pekat sangat, macam sampai korang tak boleh nak, orang kata blend kejap lagi. Sebab kita nak blend, so tambah air sikit. The smell, the fragrance itself, it just wow. And then especially kalau orang kat apa ni, kalau dekat Europe kan, waktu-waktu sejuk kan, winter, makan spices memang sedap. Sebab dia boleh bagi apa ni, orang kata panaskan badan ya. Just masak, okay, biarkan dia masak dalam masa dalam seminit dua. And then kita akan masukkan kacang gajus. Sebatikan dia, godak-godak, orang Johor kata godak-godak. Saya ni tak adalah macam orang kata pandai masak. Saya tak adalah kata saya macam super masak gila. Tapi because of my experience from the past that I've been travel a lot and I've been trying like so many dishes, which is like things that I love the most is eating and then trying new things. Food has been my passion, to cook sometimes. It's really nice. Kan, nice experience bila when you travel, pergi negara-negara luar, and then you tengok makanan dia, and then you taste every single food, you akan dapat macam orang kata inspiration tau, macam motivation, macam okay, this is nice, okay, maybe they put something in there, you know, something like this. Okay, so sudah-sudahlah kita berpopek-popek. Okay, so kacang gajus ni, terpulang lah korang nak guna banyak mana. Okay, pada I, sukatan I, kacang gajus ni segenggam ataupun segenggam setengah lah. Tengok macam laki I masak nasi kan. So dia akan tanya I, berapa liter air masak nasi? I cakap, buat apa nak masak nasi? Berapa liter-liter buat tak ada? Guna jari. Ha ni, jari ni ada pengukur ni, nampak ni. Macam kan dia masukkan air, lepas tu beras tu, ukur air tu, make sure sejari macam ni. Ha, itu Asian punya style. Tak ada berapa liter-liter sukatan, tak ada. Ha, guna jari pun boleh. Okay, kita masak gajus ni. Kita nak bagi gajus ni macam lembut sikit. Sebab gajus ni kan keraskan sikit kan. So kita nak bagi dia lembut. Okay, I tak letak garam ataupun I tak letak pepper whatsoever now. Okay, I tak nak apa ni orang kata, sebab it's too many ingredients, too many spices. Kita tak nak macam salt tu macam overcome the taste. So kita nak macam bagi dia relax. Okay, paste ni bagi dia relax and cool, nice. So garam, korang boleh always letak garam masa korang panaskan, nak letak ayam ke whatsoever, boleh letak masa tu. Okay, and then lastly, lastly, kau rasa, cakap orang putih, last, butter. Okay, butter, nama pun butter spices chicken kan. Kalau butter tak banyak, bukanlah butter namanya. Okay, so korang butter terpulang eh, boleh guna butter light ke atau zero fat ke whatsoever butter fat lah. Butter ni letak dalam satu sudu. Orang kata kan tiba-tiba sanak saudara datang macam, tiba-tiba depan rumah, bawa kereta, makanan tak ada, lepas semua. Korang pun dah terbuka depan TV, dah makan rendang ketupat semua, dah tidur. Tiba-tiba saudara mara datang, kau campak je paste ni dalam kuali, kau masukkanlah ayam ke daging whatsoever.
panaskan, masak nasi sementara nak tunggu tumis tu siap. Dah siap satu dish dalam masa 15 minit pun tak sampai, 10 minit je kalau korang panaskan. Nak tunggu nasi tu je masak berapa lama kan. Ha, so senang je. Bagi lumai. Ha, ini macam orang kata, ini semua apa ni, hatred-hatred korang tu, macam-macam bawang yang suka orang kata menanya-nanya lah, suka busy body, suka menunjuk whatsoever. Ha, ini dia orang dalam ni, kita tumiskan dia, lepas kita masukkan dalam blender, kita lumatkan dia bagi dia hilang tu. Ha, lepas kita makan masuk dalam perut, jadi tahi, kita berak, kita masukkan terus dalam jamban. Ha, gitu buat dia. Okay, so dah siap semua, dia dah panas, kita tutup api. Okay, tutup api and then kacau sikit-sikit. Dan kita masukkan semua bahan-bahan dalam ni, okay? Okay, so kita masukkan semuanya dalam ni. Okay, so kita blenderkan, make sure semua blender on. Okay, benda ni senang. Sebab tu saya suka guna benda ni, portable. Sebab kita orang bukanlah orang kata, tengok dia macam kecil-kecil kan. Kita blenderkan dia sampai dia lumat. Blend semua tadi bahan-bahan dia, bagi dia memang betul-betul lumat gila, nampak ni. Ha, macam lumat dan macam krim tau. Ha, so bahan-bahan tadi masukkan semua kat dalam ni, okey. Tapiskan dia. Ini kita akan tapiskan semua bahan-bahan ni tadi. Kalau macam after tu kan, macam kalau kau nak letak apa ni, kau kena make pun boleh. Kalau nak rasa macam ada lemak-lemak sikit pun boleh. Kalau tak nak letak pun boleh. Ha, tak nak letak pun tak jadi masalah. Inilah orang kata kacau-kacau bagi paste tu betul-betul keluar kat bawah ni, sampai tak ada apa ni orang kata, yang cili-cili ke ataupun yang kita blend tadi, yang orang kata macam ada sebut-sebut apa, tak nak kita nak dia betul-betul macam creamy air je yang keluar. Okay, okay, nampak kita dah buat ni dah orang kata penat jari-jari kata, okay, sampai kita dapat konsistensi. Okay, konsistensi yang macam ni yang macam memang dah kering, semua dah keluar, dah turun bawah jadi paste ni. Okay, dah ditapis orang kata. Kadang-kadang aku lipat tu lah orang dulu-dulu, jari pun berotot. Kita tengok nak buat benda-benda macam ni memanglah susah. Lagi pula zaman sekarang kita dah ada blender, dah ada macam-macam benda dah kita dah ada. Pumpang-pumpang tak sampai berapa minit dah dapat satu makanan yang very delicious and then very tasteful, rich of flavour. Then you enjoy the food, you know. That is a Malaysian culture, all about food. Okay, Malaysian culture. If you go anywhere in Malaysia, you can find pretty much everywhere, all the restaurant, gerai-gerai, warung-warung semua memang serve very very nice food. Even in, especially in the Europe kan, in the Europe, macam people gathering, have a drink, alcohol drink, beer, whatsoever. That how they macam socialize, macam borak-borak macam kita in Malaysia. Okay, we are Malaysian. We are not going for beer. We are not going for alcohol to chit-chat, gossiping. Alright, we go to the restaurant. We go to sushi restaurant. We go to food restaurant to gossip, chit-chat. That's how our culture is. Okay, so that's how we enjoy food so much in Malaysia. There's so many kind of food that sometimes you cannot even predict what kind of taste, how the taste like. You can't, because from the appearance, the look itself may be, you know, okay, maybe look horrible, but the taste will look, will taste like incredible and nice. Okay, so sampai dia kering macam ni, nampak? Benda ni korang boleh simpan dalam masa seminggu, maximum seminggu. Kalau tapuai yang kedap udara tu, kalau boleh simpan dalam masa 2 minggu. So keep it cold, let it macam cool down a bit, room temperature. And then baru kita letak dalam cling film or letak dalam tapuai kedap udara yang korang ada tu semua. So inilah resipi dia. So kalau korang nak enhance ada coconut macam milky punya taste, korang boleh letak either coconut milk masa korang masak balik nanti, ataupun korang boleh letak macam cream pun nicer. Nak letak coriander pun boleh, nak letak any kind of herbs pun boleh bagi dia rasa nicer. Okay, ini resipi butter spices chicken paste from me. So I hope you guys can try. Korang boleh cuba kat rumah, mana tu nak raya kan. So makanan dah ready dalam fridge, tinggal nak campak dalam kuali, lepas tu campak kat muka kawan-kawan korang yang datang tu, mana yang selalu nak makan je tu. Then
I hope you guys enjoy. Maaf apa ni, kata tersilap kata ataupun mulut-mulut puaka, okay, tersilap cakap ataupun kata mengguris hati korang. So I minta maaf. I hope you guys enjoy. Just no offense. Itu semua macam just for fun, okay? So enjoy recipe ni guys. So I hope you guys have a good day and I'll see you guys next time. Bye bye.